Oke, tinggal yang nih lagi. Nikir ah. Beli tes ah. Ah, beli. Beli ya. Thank you.
Lagi buat sini ya. Nek. Ada leaking nih. Nanti saya taruh silikon. Taruh silikon ah. Oke okay, oke okay, oke okay, boleh boleh. Taruh silikon dia pasal surat ah. PT surat baru banyak dia bocor juga saya taruh silikon. Oke okay, oke. Okay. Ah. Boleh boleh boleh. Oke. Betah kah? Sudah lama ni. Dia tak pernah tukar ni tau. Lagi pun dia punya kepala pun karat dah tau. So mesti lama je lah ni. Ingat lebih daripada 5 tahun ni. Ingat start genti ni buka lah. Tak pernah tukar yang ni. Nanti try test tu lah. Takut yang tu pun yalah sambung-sambung mesti bocor punya. Balut buah silikon settle. Tak apa, buah gam tak apa. Biar lepas ni tak apa tu. Tak bercok dah. Dia sengit ke tepi ke apa? Ha, macam tu sesuai lah. Saiz tak sama. Oh, lubang dah lari. Yeah.
Ayo, semua orang beli lah. I say, man. Oh, ada lagi.